Tapi lawa punya. Yelah. Seharusnya aku yang pergi, walau kau cuba tuh fahami apa yang hilang di dalam diri. Alright, assalamualaikum guys, apa khabar semua? Semoga semua kena yang sihat-sihat selalu. Okay, yeah boy, okay. So, saya pun ada satu hari. So, hari ni baru tadi baru saya tengok okay, untuk kami punya Malaya right tu kan, apa feedback. And then, untuk maybe untuk next project, insyaAllah. So, saya pun sempat tengok motor ni, okay, motor alhamdulillah selamat sampai. Okay, berjaya sampai ke Pulau Pinang dengan selamatnya. Alhamdulillah, alhamdulillah. Cuma motor saya tak sempat check lagi apa masalah tu, nanti saya akan pergi bawa ke bengkel untuk check lah, alright. So sekarang ni sebenarnya saya on the way untuk ke EL Chong Motor. Okay, sebab ada insyaAllah ada sedikit project dengan pihak EL Chong. Dan juga memandangkan motor pun awak pasir. Okay, kita pun dah stress. Okay, sebenarnya saya agak stress lah untuk Malaya kali ni. Malaya kali ni lah bukan untuk saya. Malaya ni ialah untuk kawan-kawan saya lah yang mana join ride. So rasanya macam nak let go motor. Tapi nantilah kita tengok motor apa yang mungkin nak comeback balik ke, motor-motor besar kan, tak tahulah. Ataupun tak ke, tengok macam mana. Tapi yang pastinya saya nak kerja macam-macam. Ada meeting sikit, right? So tak apalah, hari ni yang paling lah video apa yang saya nak sajikan. Tengoklah, saya pun nak sempat lagi tengok balik apa LC saya tu. Dan juga AFI bini saya pun katanya dah mula main problem. So saya rasa saya nak settlekan dulu EFI kot. EFI settle bagi ok dulu, and then lepas tu baru saya fikir untuk buat untuk cekat LC, and then after that RS, insyaAllah. Tengok yang mana yang sempat. Okay, alright, jom layan video ni. Okay geng, hari ni lepas balik Malaya sajalah main social motor. Kimi dah lama tu tengok motor tu, GS tu. Tapi pula ni tanya stok tak ada, bulan sebelah katanya. So dalam tu saya dengan Kimi pun nak adalah tengok motor ni sikit. Swat pilon daripada Husky ya, ataupun Husqvarna sebut macam mana, saya tak pasti. Tapi saya macam minat yang ni, 401 ni. Harga pun boleh tahan. 250 Kimi tu tengok 250 lah kata. Harga pun boleh tahan. Tak apalah, ni pun ambil brochure dulu, balik kita pikir kami ya. Nak beli hujung minggu ni tengoklah. Ada ni ke? Tapi lawa punya. Yalah. Ini orang kata motor pencin. Kan? Tapi kalau dapat awal, alhamdulillah. Maksudnya dah pencin tak ada kalut. Motor dah ada. Tinggal nak bayar bagi habis lah. Tapi stok tak ada ni. BMW stok tak ada. BMW katanya lambat stok. Tak tahu pasal apa. Tapi lawa ni. Mungkin ada yang tanya, motor dia tinggi bang, orang rendah macam mana? Dia nantilah kalau boleh dapat review, syok lah. Tengok review kan. Macam ni G1, Khalil, tinggi-tinggi ni no problem. Tak kena. Ya bang? Okay. 8 selain kan? Ya, ya. Alright. Okay, boleh. Okay, thank you. Motor tak beli lagi. Ada baju. Ada apa ni? Ada apa ni? Tak apa, nantikan kejutan. Okay, nantikan kejutan di channel. Tapi ini handsome. Nanti lah kita main lain, tengok BMW tak. Alright, jom geng. Alright geng, ni dia ni saya nak share dengan apa ni. Okay, so sekarang ni kalau anda nak beli sprocket ni, sprocket ni saya dah test untuk Malaya Red 2.0. Memang terbaik guys, sprocket 415 daripada RK All Black Tamashi Series. Alright, so kalau anda nak beli sprocket ni, anda boleh tekan link dekat description. Ada link dekat description. Sekarang ni dia ada sprocket untuk Y16 dan juga untuk LC. Okay, Y16 tu sama lah, Y16, Y15, FZ sama. Ini untuk LC pun, LC, RZ, Y100 sama. Okay, 4 lubang dan juga 6 lubang untuk anda faham. Okay, so size yang ada size yang ada, yang ni 4 lubang, paling besar ada 45, paling kecil tak salah saya 26.
Lepas tu kalau yang saiz 6 lubang paling besar, saiz 48, geng-geng Y16 mesti suka punya 48. Dan saiz paling kecil ialah 37. So kalau anda nak beli sepoket ni, boleh tekan link kat description. Dan jangan lupa gunakan promo code AGARIF untuk free shipping, okay? Yang pastinya original, semua saiz ada 6. Alright geng, okay, so saya dah pergi tengok motor dekat Yel Chong. Okay, tengok motor baru. Tapi tak belilah, tengok lah. Okay, so hari ni baru saya berkesempatan nak tengok balik motor saya ni. Ya Allah, ya Tuhanku, buruk dan barai dan teruk. Nanti nak pergi cuci lah, hantar pergi cuci lah motor ni. Batu baru lah kita boleh aman dan damai untuk simpan dan untuk hantar peripel lah. Apa kau nak tengok ni kan? Ni apa ni? Hari tu saya tak sempat record. Saya tak sempat on camera. Masa dekat baling, okay, masa dekat baling, saya nak keluar daripada sesi minyak. Okay, sesi minyak, RPM dia jadi macam, saya tunjuk anda tau, RPM dia jadi macam, bila kita start engine, kita pulang dia RPM dia, tak menurun. Kalau motor kelas, kita boleh kacik kelas. Ni motor auto kelas. Saya masuk gear, pulang sikit, RPM naik tiba-tiba, dia sliding. Saya jatuh lah, sakit lah sikit lutut. Dan motor ni dah kena lah buah penendang sulung saya ni. Tapi masa tu pun sebenarnya tengah barai kan. So ni pun cover set ni pun entah saya dah ikat ke ni, WP lah. Oh ni longkat ke ni sebenarnya ni nampak. Saya pun tak tahu lah ni. Cover set ni pun Allahuakbar. Apa cerita lah ni, nanti kena pergi buat balik lah ni ataupun entah lah kan. So ni ada geng, motor saya setelah habis Malaya Ride 2.0. Alhamdulillah. Start Penang sampai Penang. Okay, lulus walaupun enjin ada bunyi macam-macam bunyi. Anda tengok video anda tahulah kan. Okay, so ni pun lama tak start. Kita start dulu. Harap boleh start lagi. Right. Hari ni just kita nak bagi review yang setelah saya ride lah. Okay. Tak tahu lah, nak dengar tak dengar. Saya dengar bunyi memang sakit kepala. Dengan makan minyak hitam dia, dengan keluar asapnya kan. Aduh. Nanti lah saya nak hantar buat check up. Alright. Okay, motor ni dah jalan. Lepas balik Malaysia, saya tak naik motor ni. So, kami punya ride sepanjang 8 hari. Malaya Ride 2.0 ialah 2023. Okay. Ni saya punya mileage lah. 2023. Alright. 2023. 2000 km lah mileage. Okay. Alhamdulillah motor ni sukses untuk Malaya Ride 2.0. Alright. Walaupun ada isu dia, yang saya dapat untuk motor ni ialah exhaust keluar asap. So saya suspect mungkin valve seal ataupun piston ring. Saya tak pasti. Alright. Tapi alhamdulillah, okay, sepanjang ride saya duduk topak. Saya just nak share ya, dengan anda. Okay. Ini saya beli ya. Ini saya beli di masa saya buat meet and greet dekat kedai Abang Bob. Okay. RLT Racing. Okay. Ini ialah minyak terbaru daripada RLT Racing Fast Throttle. Okay. Nampak minyak pun dah barai kan. Ni pun ada sikit lagi ni. Ada sikit lagi. Saya duduk topak. Maksudnya hampir 80% minyak dalam ni ialah minyak RLT. Okay. Kan lepas saya servis tu, lepas tu bila bawa sampai kat Johor dia ada bunyi lagi. Okay, saya pun duk top up. And then setiap kali saya ride pun duk berhenti top up. Kalau ada kurang saya top up supaya enjin stesa orang kata apa, tak kurang punya enjin. So far alhamdulillah bagi saya minyak ni berpuas hati. Patutnya saya servis minyak ni, saya beli 2 botol. Saya servis fast throttle ni and then beli sebotol lagi untuk buat top up. Tapi saya beli ni untuk buat top up. Saya pun tak boleh rasa full performance. Nanti saya akan rasa full performance lah untuk punya enjin ni. Tapi apa yang saya boleh beritahu, bila saya pun punya enjin ni, alhamdulillah bunyi, saya tak tahu saya record tak record, tapi masa berhenti tu dia bunyi agak kasak juga lah. Memang bunyi memang orang kata apa, memang riuh lah dalam ni dengan tukang ni apa kan. So bila saya bunyi sikit, dia hilang sedikit bunyi. So ini bukan dibayar, saya bukan dibayar. Okay, saya pembeli. Saya just nak recommend, boleh try pakai. Okay. Saya dah pernah pakai yang runner. Ini saya pakai ni untuk top up. Nanti saya akan pakai lagi untuk full daily.
Okay, team member saya pun ada pakai. So far berpuas hati lah. Alright. InsyaAllah kalau ada rezeki, mungkin saya nak jual lah minyak ni. Nanti saya sembang-sembang sikit lah. Okay. So kalau anda mencari minyak yang performance, saya rasa saya boleh recommend minyak ni lah. Okay. Banyak minyak saya dah pakai. Alright. Banyak minyak yang saya dah pakai. Semua saya berpuas hati. Minyak RT Racing memang puas hati. InsyaAllah ada rezeki saya nak jual minyak ni. So geng Penang, kalau nak mencari minyak ni, stand by. Ada rezeki saya jual. So anda boleh cari saya terus lah. Kita beli minyak ni. Right, saya pakai puas hati geng. Memang puas hati. Right. Okay, mesti ada yang tanya, minyak maksimum macam mana pula bang? Biasalah kan, bila sebut pasal minyak hitam kan, banyak-banyak minyak lagi dia akan bunyi-bunyi-bunyi kan. Okay, minyak maksimum, saya sebenarnya tak ada masalah. Okay, motor saya yang bermasalah. Minyak tu memang okay, saya pakai. Pilihan KW tu okay. Cuma bila dah main part motor pun dah main makan minyak hitam. So, at that time, saya dah ada kat kedai Abang Bob. So, saya pun pakai lah minyak je. Saya beli untuk top up sahaja. Right? Untuk maksima, saya tanya yang okay, Khalil pakai KCBR. Perfect. Okay, kata sedap. Power main cepat semua. Saya tanya dekat Kimi. Adesek, best. Power main cepat semua. Saya tanya kat Wan. Wan berkata, best. Power main semua cepat. Memang marvelous. Dia kata, memang terbaik. Okay? So, minyak maksima pun tak ada masalah. InsyaAllah, ada rezeki saya pun akan jual sekali minyak maksima. Okay? No problem. Anda boleh pilih. Nak minyak apa yang dia boleh. Saya buat jual online lah. Right. So alhamdulillah lah, injen saya pun sampai ke Penang. Saya boleh start lagi. Kalau okey lah, nanti saya nak pergi buat check up lah. Okay. Tapi ni style lagi geng. Saya tak dapat rasa full potential. Nanti saya nak beli satu lah. Okay. Sebelum saya boleh jual minyak ni, saya nak beli satu. Saya nak try pakai. Tapi yang engine dah settle, saya nak pakai, saya nak ride lagi sekali. Sebab saya tak puas hati dengan motor ni. Okay. Malaya ni bukan untuk saya. Malaya ni untuk team saya. Sebab saya tak puas hati. Motor tak bagi performance yang saya nak. Alright. Kemudian ni last day baru saya detect tayar. Nampak. Allah, saya nampak. Nampak. Atau nampak tak Ustaz? Saya boleh buka brightness tak? Okey. Ha. Nampak. Ni saya dapat mangin kau-kau benda tapi tak boleh naik juga. So saya duduk heran juga, bawa dia rasa macam gerak kan, tapi nampak. Allah. Saya tak pasti sebab last saya pasang tayar ni, lepas tu saya simpan motor, cuci motor dan terus pergi ride. So saya tak pasti adakah ni nak kata langgar lubang. Saya rasa kawan-kawan saya banyak yang langgar lubang. So cerita pemasangan lah. Okay, human error lah. Tapi tak apa, saya pun dah settle alhamdulillah balik dah. So kita nak pi buka tayar, repair balik lah. Okay, itu dah yang saya boleh buat. Tapi overall, motor alhamdulillah terbaik. Tak ada masalah. Okay, brake system RCB baik. Fork lay, geng. Fork lay. Tobaki. Trusted. Recommended. Saya dah try. Terbaik. Langgar lubang banyak kali. Okay, dalam video, off videos. Langgar lubang banyak kali. Okay. And then, fork setup. Suspension setup daripada Abang Syam. CLM. Nanti nombor saya letak kat bawah. Dia setup fork saya memang lovely. Okay. Bukan saya nak puji lebih, tapi saya sendiri dah try 8 hari punya endurance ride. Memang lovely. Tanya, boleh tanya team member saya, Wan, dia pun pakai LC5S. Memang lovely. Puas hati, geng. So, terima kasih Abang Syam. Setup fork, setup suspension untuk saya. Memang best, memang berpuas hati lah. Alright. Dan ini dia. Ini yang saya nak cerita ni. Alright. Kotak sikit kan, nanti kita cuci lah. Okay. So, saya pakai rantai 415 HRU. Macam tahu, rantai yang saya favorite dengan sprocket terbaru. Nampak sprocket pun dah kotak. Saya saja. Memang saya tak cuci motor. Memang motor saya nampak kotak gila geng. Nanti nak cuci. Sengaja saya bagi nampak kotak sebab saya nak dapatkan true testing. Okay. Kalau cuci-cuci motor dalam keadaan yang baru memang sedap. So biar motor barai, rantai pun barai. Cuma saya spray rantai. Hujan saya spray rantai. And then lepas tu saya biar. Saya bawa ibarat macam hari tu saya ride je. Memang orang kata apa, saya test ni ibarat macam kalau anda ni buat daily. Anda lenjah je tengok apa jadi. So, rantai sprocket daripada RK memang terbaik geng eh. Terbaik gila. Rantai elok lagi geng. Rantai untuk pengetahuan, sepanjang saya ride 8 hari tu, saya tak pernah perketat rantai. Saya tak pernah pergi perketat rantai. So, rantai memang perfect. Memang elok. Terbaik geng. Combination yang sangat-sangat padu geng eh. Anda nak cari sprocket ni, tengok dekat link dekat description. Atau mana tengok iklan yang saya buat dekat video. Link dekat description. Sprocket ni, boleh tekan link. Gunakan promo code AGALEF. Dapat free shipping. Okay. Kenapa? Ada tanya kenapa tak jual kat Shopee. Okay. Sebab saya lebih mudah untuk deal dengan pihak RK sendiri. Okay. Sebab apa? Banyak stok. Ada stok tak salah saya untuk LC macam ni 4 lubang. LC ada start daripada size 26 sampai 45.
Lepas tu untuk sprocket 6 lubang untuk Y15, Y16, FZ dia ada saiz 37 sampai 48, geng. Memang besar. So geng Y16 tak risau, boleh beli sprocket. Cuma kena pakai 415 ya. Rantai anda boleh ikut rantai apa yang anda nak pakai, 415 brand apa pun ikut atas anda lah. Cuma kalau tanya saya, ini dah combination dia. Arkim sprocket rantai HRU terbaik. Anda try, dia mahal tapi pakai memang puas hati. Untuk 8 hari saya turun, tak ada masalah. Puas hati, saya berpuas hati, okay? So saya akan jual barang yang saya puas hati. Kalau anda kenal saya lah, saya akan jual barang ataupun promo kat anda ialah barang yang saya puas hati. Barang yang saya tak puas hati, saya hanya pakai tapi saya tak jual. Ha, itu anda kena faham. Ha, InsyaAllah siapa cari fork di sini pun akan cuba deal untuk jual fork lah, okay? Fork ni memang best. Fork best. Saya siap boleh nanti kalau anda order boleh katan, saya boleh recommend kat anda beli fork dengan saya. Saya adjust sekali untuk anda pergi dekat Abah Syam untuk buat setup fork. Kalau anda ada, anda boleh buat sendiri, boleh buat sendiri. Memang terbaik. Memang berpuas hati. Okay. Itulah yang saya boleh share dengan anda berkenaan apa yang saya dah test untuk Malaylight 2.0. Okay. Untuk spek nombor 2 ni, saya tak pasti di mana salahnya. Adakah disebabkan setup pemasangan ataupun disebabkan produk itu sendiri. Okay, nanti saya akan try check. Okay, akan bawa ke bengkel dan akan buka untuk check, tengok macam mana. Nanti kita akan tahulah result dia yang sebenar. So nanti hari ni saya nak relax dulu. Semalam dah pergi tengok motor. Ha, tengok motor tu dia habis gian lah tu. Dah habis buang tension dah tengok motor. So ni nak pergi cuci motor. And then nanti kita tengoklah, saya book masa untuk pergi hantar ke bengkel untuk check up motor. Alright. Okay geng, eh? So far motor ni tak ada masalah. Suspension sedap, semua sedap. Okay. Power engine lah kurang sikit lah. Saya okay. Tapi cuma saya kurang berpuas hati sikit lah bila dah jadi macam ni kan. Tapi itulah dia. Apa kata risiko kita ride lah. Kita ride, kita kena expect lah. Expect the worst lah. Okay. Tapi thank you lah, Fast Water lah. Ini bukan saya nak puji lebih. Saya beli dan saya pakai untuk top up. Top up pun sebenarnya berbaloi. Okay. InsyaAllah rezeki. Saya akan share dan saya akan jual produk yang saya berpuas hati lah. Alright. Okay lah geng. So SCV8 lulus ride pusing Semenanjung Malaya Ride 2.0, 8 hari lulus, no problem. Okay, ada masalah tapi kita tetap teruskan perjuangan. Super Clash macam biasa memang terbaik. Super Clash betul baki best. Nanti boleh try pakai. Okay, suspension best. Fork ni saya langgar lubang, tak ada masalah. Ada satu lubang tu kat Terengganu, memang besar gila lubang tu, tapi tak ada masalah, tak ada patah, alhamdulillah. Nanti kita akan buka check lah, buka magat check, tengok ada patah ke tak ada patah ke apa kan. Okey geng, selesai sampai video pasal setakat ni kot. Okey, terima kasih kerana menonton dan seperti biasa jangan lupa like, comment, share juga subscribe. Okey, insyaallah kita jumpa di next video. Tengoklah apa saya nak buat lagi aktiviti. Mungkin saya akan kurangkan sikit aktiviti saya dekat bengkel. Kita akan buat benda-benda baru. Sebenarnya saya sekarang ni tengah duk merangka, tengah duk planning untuk buat benda-benda baru dalam channel. Okay, sama ada untuk orang tak apa, review-review yang best ataupun ride-ride yang best. Okay, sebab saya pun dah mula malas untuk nak mengadap masalah-masalah kat motor. Kalau boleh motor dia siap, ada masalah pun sikit-sikit tapi kita nak ride. Okay, sebab saya orang ride, so saya nak pergi ride. Okay, mana tahu rezeki kita boleh pergi Narati Wat Yalah ke gitu. Boleh pergi Borneo ke, mana tahu. Okay, so terima kasih kerana menonton. Jumpa anda semua next video. Alright, assalamualaikum. Bye bye.